Sementara itu, 40 ahli Parlimen Barisan Nasional BN turut sebulat suara menyokong kerajaan pimpinan Perdana Menteri. Kesepakatan itu dicapai dalam satu perjumpaan yang dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob siang tadi. Ahli-ahli Parlimen BN juga akur dengan titah yang di-Pertuan Agong untuk memberikan keutamaan kepada kemaslahatan dan kesejahteraan rakyat serta negara. Dalam hal itu, lebih 110 ahli parlimen masih memberi sokongan kepada Kerajaan Perikatan Nasional. Ketua Whip Kerajaan, Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob yang mengesahkan perkara terbabit berharap rakyat bertenang dalam menghadapi situasi terkini. Beliau yang juga Timbalan Perdana Menteri menjelaskan titah yang di-Pertuan Agong dalam nyataan media yang dikeluarkan Istana Negara siang tadi adalah dijunjung. Tambahnya, situasi politik negara dalam keadaan yang tidak stabil yang boleh menjejaskan usaha menyelesaikan masalah ekonomi dan memerangi COVID-19. Justru beliau meminta rakyat untuk sama-sama berdoa agar kemelut politik ini berakhir dengan segera. PAS akan terus bersama-sama Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam mendokong semua keputusan yang sudah diputuskan Jemaah Menteri. Timbalan Presidennya Dato' Sri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata PAS juga tegas mendokong sistem beraja berperlembagaan dalam kerangka keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Justru PAS menyeru semua pihak kekal bersatu padu dan mentepikan politiking dalam menguruskan negara ketika situasi pandemik COVID-19. Kestabilan politik serta perpaduan rakyat sangat diperlukan dalam situasi menghadapi pandemik ini.